Assalamualaikum. Selamat datang ke kelas cikgu. So, hari kita akan sambung pelajaran kita untuk topik haba. Okey, pada kelas yang lalu, kita telah belajar apa itu maksud haba dan juga suhu dan bagaimana untuk menyukat suhu menggunakan termometer. Pada hari ini, kita akan menyambung pelajaran kita untuk mengetahui apakah itu takat didih dan juga takat beku untuk air dan bagaimana air panas boleh menjadi sejuk. Ha, banyak kita nak belajar hari ni. So, tolong fokus bersedia dengan alat tulis dan juga buku teks anda. Jom kita mulakan. Okey, sebelum kita mulakan, kita nak tahu apakah itu perubahan suhu air. Okey, tahukah anda suhu di persekitaran kita sentiasa berubah? Maka apabila suhu persekitaran berubah, okey suhu air juga berubah mengikut suhu persekitaran. Jika suhu persekitaran kita panas, air pun akan menjadi panas. Jika suhu pistera menjadi sejuk, air pun turut mengikut menjadi sejuk. Seterusnya, apabila suhu meningkat, suhu semakin tinggi, ais akan berubah menjadi air. Paling senanglah kita letak ice cube. Okey, ah di atas ah piring. Okey, kita tengok selepas ah dalam seminit ah ice cube tu akan mula mencair. Okey, so apabila tempoh pemanasan air meningkat, okey suhu juga akan meningkat. Lagi lama awak mendidihkan air di atas api, suhu air tersebut juga akan meningkat. Ha menarik kan mengenai suhu air ini. Okey, so untuk kali ini kita nak tengok apakah itu takat beku air dan juga takat didih air. Okey, untuk takat beku air ialah Kosong darjah Celsius. Okey, jangan lupa kita dah belajar itu bagaimana kita nak baca simbol ni. Darjah yang bentuk bulat ni dan Celsius ialah huruf C. So, takat beku air ialah kosong darjah Celsius. Maksudnya di sini, apabila suhu mencapai kosong darjah Celsius, cecair akan membeku menjadi pepecah. So, untuk air, dia akan bertukar menjadi ais dan untuk takat didih air ialah 100 darjah Celsius iaitu apabila air uh, mencapai 100 darjah Celsius okey air tersebut akan mendidih menjadi gas so jika awak buat eksperimen di uh, sekolah okey apabila anda didihkan air anda letak termometer nampak bacaan sehingga 100 darjah Celsius cecair akan uh, bertukar menjadi gas itu nampak kepulan-kepulan hmm. asap uh, itu menunjukkan air telah mencapai takat didih air itu 100 darjah Celsius. So apabila dah 100 darjah Celsius, bila kita panaskan lagi dah tak ada dah 101, 102 dan sebagainya untuk air. Okey, so jangan lupa takat beku air ialah 0 darjah Celsius dan takat didih air ialah 100 darjah Celsius. Jangan lupa tau. Okey, sekarang kita nak rungkaikan bagaimana air panas boleh menjadi sejuk. Hmm, bagaimana ya? Hai, jom kita tengok. Okey, kita ada situasi yang pertama, bagaimana air panas boleh menjadi sejuk. Okey, di sini anda boleh lihat cikgu ada ha, sudu besi ataupun kita panggil sebagai konduktor haba. Apakah itu konduktor haba? Konduktor haba ialah bahan yang boleh mengalirkan haba dengan baik. Okey, apa yang berlaku bila kita letakkan sudu ke dalam air kopi yang panas ni? Ha, awak rasa apa yang akan berlaku? Okey, apabila okey sudu atau konduktor haba kena sudu besi tau. Tak boleh sudu kayu. Okey. Apabila kita letakkan sudu besi ke dalam cawan yang berisi air panas ataupun air kopi yang panas, okey, apa yang berlaku? Yang pertama sekali, okey, haba ataupun air panas ni akan mengalir ke sudu besi. Okey, ah cikgu ulang, haba daripada air panas akan mengalir ke sudu besi. Macam cikgu cakap tadi, okay, sudu besi merupakan konduktor haba yang baik. Dan seterusnya, sudu besi menjadi panas kerana haba, tenaga haba okay, daripada air panas ini akan dipindahkan ke sudu besi. So, sudu besi ini pun akan menjadi panas kerana telah menerima tenaga haba daripada air panas. So, apabila awak pegang sudu besi ni, awak rasa apa? Rasa panas sebab tangan awak telah dialirkan tenaga haba daripada sudu besi ke tangan awak yang sejuk tadi. Ha, nampak tak bagaimana okay, tenaga haba dipindahkan dari satu objek kepada objek yang lain. So, apabila awak dah letakkan sudu besi ni, air kopi ni pun akan berkurang kepanasannya dan bolehlah awak minum tapi hati-hati jangan pegang sudu besi tu pula sebab sudu besi tu sangat panas. Okey, situasi yang seterusnya. Okey, bagaimanakah kita nak sejukkan air tanpa ada sudu besi? Okey, so kita akan gunakan suhu pestaran. Masih ingat lagi, suhu pestaran boleh mempengaruhi suhu air panas ataupun suhu sesuatu cecair. Okey, pertama sekali, haba daripada air panas akan mengalir ke persekitaran dari tempat yang panas ke tempat yang sejuk. Okey, so menunjukkan suhu kesejukan adalah lebih sejuk daripada air panas ni. Okey, yang kedua, menyebabkan air panas kehilangan haba dan suhu air pun akan menurun. Dan akhir sekali, suhu akan menurun sehingga mencapai suhu persekitaran ataupun suhu bilik. Tapi masalahnya berapa suhu bilik ya? Okey, jom kita tengok soalan seterusnya. Okey, tahukah anda berapakah suhu bilik antara kedua-dua nombor yang cikgu berikan di sini? Iaitu 25 darjah Celsius ataupun 37 darjah Celsius. Okey, berapa? Okay, cuba teka. Cikgu bagi dua saat. Satu, dua. Okey, dah habis masa. Okay, jawapannya adalah suhu bilik ialah antara 25 darjah Celsius hingga 30 darjah Celsius. So, dah tahu sekarang kan berapakah suhu bilik. So, lepas ni kalau ada air panas dan anda letakkan di suhu bilik. Okay, anda boleh minum dengan selesa pada suhu 25 darjah Celsius hingga 30 darjah Celsius. Ha, dapat ilmu baru hari ini. Okey, tahukah anda kenapa orang yang tinggal di kawasan sejuk lampau membuat unggun api untuk manaskan badan? Ah, unggun api yang macam ni lah, ni. Ni unggun api. Okey, unggun api ataupun apa -apa sebagai campfire. Kenapa mereka membina unggun api? Okey, ah sebab okey unggun api akan mengalirkan tenaga haba ke persetaran mereka. So mereka dapat rasakan sekeliling mereka ah lebih panas dan tidaklah kesejukan sebab mereka di sana kalau ah, sejuk sangat melampau. So bersyukurlah kita tinggal di Malaysia yang suhunya tak terlampau panas dan juga tak terlampau sejuk kan. Okey dah sampai ke tugasan. Okey untuk mereka yang mempunyai buku aktiviti Mesra Digital Tahun 5 Sains, uh, boleh buat muka surat 45 hingga 49. Nanti kita akan bincangkan sewaktu Google Meet. Dan jika anda tiada buku uh, Mesra Digital Sains, boleh uh, buat latihan di muka surat 162 uh, nombor 2 sahaja dalam buku teks. Okey, so tolong salin dalam buku uh, latihan Sains. Okey. Okey, selesailah sudah kelas kita pada hari ini. Okey, uh, cikgu harapkan anda telah faham apa kita telah belajar hari ini iaitu pertama sekali takat beku air ialah 0 darjah Celsius dan juga takat didih air ialah 100 darjah Celsius. Seterusnya kita telah mempelajari bagaimana untuk uh, menunjukkan menyejukkan air panas iaitu pertama sekali menggunakan konduktor tahaba iaitu seperti sudu besi. Okey, uh, dan seterusnya suhu persekitaran akan mempengaruhi suhu pada air panas tersebut. Okey, So jangan lupa klik subscribe dekat di bawah jika masih warna merah sila tukarkan menjadi warna kelabu kerana anda akan menjadi orang pertama mengetahui jika cikgu ada video yang terbaru. So jumpa lagi untuk kelas akan datang. Jangan lupa buat tugasan. Assalamualaikum. Bye.